وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا bau naik gue tak wala irudid yang ni pun sama kosong jumpa dengan sabdu jadi kena buat apa abaikan yang kosong ruditu ila ruditu ila okey terus kita ulang semula daripada hijau tarik nafas wala iruditu ila rabbi la ajidan khairan minha munqalaba terus qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruh wa huwa yuhawiruh ya ulang semua daripada hijau وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ خَلَقَكَ Muka suara berapa? 298 Terima kasih Cik Yah Okay خَلَقَكَ خَ Macam mana ada bunyi apa untuk خَ Kha pastikan ada bunyi percikan air. Kha, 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 kha. Kemudian la, la. Senyum sikit. La, la. Kemudian ko, ko. Bunyi ayam berkokok. Ko, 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 ko. Ka, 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 ka. Senyum balik. Jadi kha masam la senyum. Ko masam ka senyum. Oh, sudah masam senyum kan. Okay. Jom kita try sekali lagi. Khalaqaka. Sekali lagi sama-sama. Khalaqaka. Khalaqaka. Okay. Jom kita try. Mula semula daripada wahwa. Ni kita duk amal selalu Al-Kahfi. Nak baiki. InsyaAllah sambil-sambil kita nak baca kan. Tarik nafas. Wahwa yuhawiru. أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ Okay, kita mulakan bacaan daripada hijau. Masam-masam manis. Oh, saya baru perasan macam limau. Okay, terus. ثُمَّ مِنْ نُطَفَةٍ ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا Terus macam mana nak baca ni? Okay, saya nak tanya dululah macam mana cara bacaan tuan-puan kat rumah kan? Ataupun macam mana agak-agak nak baca? Yang pertama Lakinna huwa Allah Lakinna huwa Allah Itu yang pertama Yang kedua Lakinna huwa Allah Lakinna huwa Allah Satu kedua Ada yang jawab satu Ada yang jawab nombor dua Jadi yang mana yang betul? Jawapannya Encik Alin kata dua Okay, ada yang kata satu, ada yang kata dua. Jawapannya adalah yang kedua. Yang kedua. Untuk alif yang bertambah yang ada tanda alif kosong, okay, alif yang bertanda kosong atas ni, bila kita nak sambungkan bacaan, abaikan sahaja. Abaikan, ha gitu. Tutup. Pandai, masya-Allah. Sampai sudah jawab lagi. Terima kasih Mama Zeti. Lama tak nampak.
Mumtaz, semua jawab nombor 2. Alhamdulillah, na tak panjang. Yang mana yang jawab nombor 1 tak apa, hari ni dapat satu ilmu. Lakinnahu Allah. Na, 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 satu sahaja. Okay, jom kita try sekali lagi. Tarik nafas. Lakinnahu Allahu Rabbi wa la usyriku bi Rabbi ahada. Okay, boleh? Terus. Walaula idza khalta jannataka qulta ma syaa Allah. Ada yang kerongkong terlihat ke? Jannataka qul. Ka dengan ku beza sangat tempat dia. Mana saya boleh tunjuk kat sini. Kaf dengan qaf tempat yang berbeza. Kaf dia cuma sentuh lelangit atas. Ka, ka, ka. Kalau qaf dia belakang sikit. Sentuh lelangit lembut. Jadi bacaan dekat sini. Jannata ka, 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 ka. Senyum. Kul, ku, ku, ku. Tebalkan. Kalau kita buat jannataka qultama, nampak macam betul eh? Tapi bukan dia. Okey, boleh beza? Okey, saya buatlah satu dengan dua, yang mana tuan-puan teka yang mana. Saya takkan buat yang betul-betul kosong, nampak nipis. No, ustazah, nampak betul salah. Tak mau. Saya akan buat yang keliru sebab yang keliru tu yang selalu orang buat. Okey, jadi yang pertama, jannataka qultama. Yang pertama, jannataka qultama. Itu yang pertama. Yang kedua, jannataka qultama. Jannataka qultama. Satu kedua. Pandai lah kau, masya Allah. Sayang anak, nombor dua. Okey, jawapannya betul. Yang pertama tadi sebab apa? Ka itu pun dah, ka itu pun dah tebal. Jannata ka ku, ka ku. Itu yang pertama yang saya buat tadi. Ka ku, ka ku. Dua-dua tebal. Nak pergi mana tu? Tak mahu. Jannataka qul, jannataka qul, ka qul, ka qul. Jadi kena hati-hati tempat keluar dia. Kalau tidak dah tertukar huruf, takut-takut lari makna. Okay, jom kita baca sekali lagi nah. Atau okay, kita mengulang daripada walau. Tarik nafas. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. Okay, ulang semula daripada hijau. قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Billah jaga. Billah, billah, la, la, nipih je. Jangan. Illa billah, lah, lah. Tak mau. Billah. Senyum. Okay. Terus. In tarani ana aqalla minka malan wa walada. Okay, terus. Fa'asa Rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik. Ambil daripada hijau. Wa yursila alaiha husbana.
kisbanam minas samai fatusbiha sa'idan zalaqa. Fatus tebal, bukan fatus, fatus. Tak nak. Fatusbiha, fatusbiha sa'idan zalaqa. Okay, terus. Kasih. Sana saya. Okay. Au yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Okay, kat sini apa yang selalu accident? Ghawra. Besar sangat saya nampak mulut tadi masing-masing. Ghawra. Amboi. Ma'uha ghawra. Ghaw, ghaw. Amboi minat sungguh dengan artis Syamsul Ghaw, ghaw. Okay. Waalaikumsalam. Sekarang kita dekat muka surat 298 tau. 298. Ghaw. Jangan ghaw. Ghaw. Macam mana bunyi ghaw baris atas? Kalau saya tutup waw ni macam mana bunyi dia? Ghaw. Ha, ghaw. Boleh baca Quran minat artis juga. Teringat no. Ghaw. Slow. Jangan ghaw. Tak mau. Okay, jadi yang pertama kena jaga pada ayat ni au yusu ada terlantun. Au yusu biha, tak mau. Au yusu biha, tak mau. Okay, kita nak au yus, bunyi aliran yus biha ma uha ghawra. Okay. Boleh tak tu? Kita baca sekali lagi, okey? Ghawra. Macam mana? Ghawra. Macam mana? Ghaw juga tu. Ghawra. Gha. Bunyi O. Bunyi O dulu. Gha. Radio rosak pula dah. Ya, bunyi O tau. Jangan kita fikir wow. Kalau fikir wow, dia akan jadi gau. Gau. Tak mau. Bukan yang tu. Kita nak ro. Ro. Boleh? Okay, jom kita buat sama-sama. Berhenti dekat ro je saya nak dengar. Okay, tarik nafas. Au yusbiha ma'uha. Boleh? Okay. Jaga bulat situ. Itu tempat-tempat keras. Lalu berlaku accident. Okay, terus. Falan tastati'a lahu talaba. Okay, terus. Wa uhita bithamarihi fa'asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Terus ala ambil daripada hijau. Ala ma khawiyatun ala urushiha. Urushi. Shi. Bukan si. Urushiha. Siha. Dengar macam dah betul dah. Si. Macam shin. Macam sin. Tak mau. Shi. Kalau dah bahasa Inggeris tu, she tu yang dia perempuan. She is my friend. Contoh. She. Ataupun minta suruh orang senyap. Shh.
Okay. Sekali package marah semua. Macam tu. Kalau dia suruh senyap santai-santai dia tak ada kot. Package marah. Okay. Terus ambil pada warna hijau. Wa yaqulu ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Okay. Ush. Sama juga. Ush. Shh. Bunyikan nak suruh orang senyap. Okay. Terus. Walam takullahu takullahu kul kul kul. Masuk terus dalam lam. Huruf nun kosong abaikan. Huruf kosong jumpa dengan sabdu. Abaikan yang kosong. Terus masuk ke huruf sabdu. Okay. Mana-mana tempat. Kalau huruf kosong bertemu dengan huruf yang bersabdu, terus masukkan huruf yang sabdu. Abaikan yang kosong. Boleh? Okay, jom kita try sekali lagi. Walam takullahu fi'atun yansurunahu. Kenapa nun ni tidak masukkan terus pada huruf dal? Kenapa kita kena dengung? Kenapa? Baru-baru masuk, tiba-tiba kena tanya dah. Ha, sudah. terima kasih, Mama Zaiti. Aduh. Okay? Mana dah? Kenapa? Kenapa? Kalau kita tak tahu hukum pun, kita tengok nun ni kosong. Kosong. Maknanya kena kena dengung. Lagipun... Lagipun huruf selepas dia bukan ada sabdu. Tak ada sabdu yang membuatkan dia kena masuk ke sebelah. Tak ada. Jadi kena dengungkan. Yansurunahu min dunillah. Okay. Wa ma kana muntasira. Boleh? Terima kasih Puan Nurma. Okay, terus. Hunalikal walayatu lillahil haqq. Huwa khairun thawaban wa khairun uqabah. Okay, kat sini banyak huruf kha dan qaf. Huwa kha, huwa khairun tha tha tha. Keluar lidah. Thawaban wa khairun uqabah. Uqabah, uqabah. Bunyi lantunan pun mesti ke arah bunyi huruf O. Tak tak mau jadi uqabah, uqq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 q
khairun uqba. Tak mau. Wa khairun uqba. Uqba. Okey. Terus. Okey, sedia nak muntah. Sedia nak muntah. Well, muntah nak? Ha, huruf dad bunyi dia macam mana? Nak muntah. Well, bukan well dhariba. Ah, tak mau. Yang tu, yang tu banyak sangat lantun tu. Dad bukan huruf yang lantun. Dia huruf yang alif ataupun senang cerita dia nak muntahlah. Ha, dia nak muntah. Muntahkan dia. Okay. Wow. Wow. Nak keluar dah. Badan ke depan sikit. Ah, ha, Umi kata badan ke depan sikit. Kadang-kadang gaya tu juga membantu bunyi kita untuk jadi betul. Ha, okay. Wow. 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 Okay. Wow. Riblahum mathanal hayatid dunia. Okay, semua boleh muntah tadi. Sekali lagi, mungkin belum rasa mual, kita try sekali lagi ya. Okay, jaga, maintain. Jom kita nak bunyikan muntah sama-sama untuk huruf dad. Tarik nafas. Wa ribalahum
punya. Boleh? Boleh, tapi tak muntah. Jangan muntah. Macam nak muntah. Baru lepas makan, risau juga tu. Okay, jom teruskan warna hijau. Kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardh. Muntah lagi. Jaga-jaga yang baru lepas makan tu, jaga-jaga. Risau terkeluar semua lagi. Okay. Nabatul ardh. Nabatul ardh. Macam mana nak hadirkan bunyi muntah? Nak tak nak, mesti letakkan pada makhraj dia. Muntah sedia. Tu dia lah tu. Muntah kerap hari ni. Okay. Au. Bunyikan ra dulu. Au. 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 Bunyi ra, kemudian baru masuk dot. Au. Au. Dia ada dua peringkat. Mula-mula matikan ra dulu, baru matikan dot. Okay. Jom. Teruskan. Tarik nafas. Fa'asbaha hashiman tazruhun. Okay. Ha pedas dengan ha simpul. Duduk sekali, jaga-jaga. Takut-takut jadi belaga. Jadi belaga, dia jadi dua-dua ha pedas, dua-dua ha simpul. Tak mau. Satu ha pedas, satu ha simpul. Tak pedas. Fa'asbahaha. Fa'asbahaha. Okay, boleh kan? Dua-dua entam tak mau. Asal bunyi H lah ustazah. Tak mau, tak boleh, tak ci. Okay. Fa'asbaha hashiman tazruhur riyah. Okay. Riyah. Belakang tu pun ada lagi. Ada lagi bunyi macam hantu. Untuk ha pedas bunyi hantu sikit. Okay. Okay, terus. Wa kana Allahu ala kulli syai'im muqtadira. Muqtadi. Muqa. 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 Okay. Alright, jom teruskan muka surat 299. Tarik nafas. Al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya. Terus. Wal-baqiyatu salihatu khairun bika thawaban wa khairun amala. Kena lantun qaf ya. Qaf. Qaf kena lantun, betul. Kalau mati dekat tanda qili yang kecil tadi tu, tak boleh ambil nafas baru. Qili? Boleh. Boleh ambil nafas baru. Berhenti je, ambil nafas baru, tak ada masalah. Sebab kalau qili, dia aula waqaf. Cantik untuk berhenti. Ni berhenti je. Macam tu. Okay. Cumanya untuk kita permulaan, selagi ada tanda waqaf yang tidak tidak dilarang untuk berhenti. Contoh macam lam alif, berhenti je. Tak ada masalah. Okay. Sementara nak biasa. Lam alif je jangan berhenti. Okay. Yang lain tu boleh. Boleh. Okay. Terus. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا. Ni macam ulang balik kan? Okay lah. Terus, sweet dream, juzuk berapa? Juzuk 15, muka surat 299.
Terus wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizah. Okey, ulang semula daripada hijau. Wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Okay, terus. Okay, dekat sini hari ni sebab semalam saya bangun lepas kelas, jadi saya banyak nampak isu ni, isu terlantun semua huruf yang mati. Ah, contoh kan, falam nughadir minhum ahada, tak mau. Me tu tak boleh. Okay, falam nughadir minhum ahada. Satu-satu selesaikan dia punya aliran ataupun sifat-sifat dia. Okay, kalau cukup nafas terus baca boleh tak ustazah? Boleh. Okay, terus. Tarik nafas. Wa'uridu ala rabbika saffa. Yang tak perlu ulang, teruskan sahaja. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Marrah. Habiskan dengan ha ta marbutah. Bila kata dan nak mati, kita tukar dia jadi ha. Terus. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Okay, kat sini kena hati-hati, ada dua lam tau. Naj'ala la, bukan naj'ala nak laju naj'alakum, itu tertinggal, tak faham. Okay, satu-satu. Allan naj'ala lakum mau'ida. Okay, terus. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqin. Ni kalau tak perhati satu-satu ni huruf apa, asal sebut saja ataupun asal bunyi, kemungkinan qaf itu akan jadi kaf. Mushfiqin. No, tak mau. Mushfiqin. Tin. Ti. Okay. Ulang sekali lagi. Ambil daripada fataral hijau. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana. Bahaya tu ustazah, qaf jadi kaf, bahaya. Sebab kalau dalam bahasa Melayu pun kita tukar huruf, tukar makna, samalah kalau dalam bahasa ataupun dalam tulisan Al-Quran pun. Kan? Contohlah yang saya bagi kan. Saya bagi apa eh? Saya bagi dalam bahasa Melayu, kita kata kita nak jahit. Jahit. Eja jahit macam mana? J-A-H-I-T. Jahit. Jahit. Tapi kita tertukar hit yang belakang T tu jadi L. Saya nak jahil. Kan lain tu? Saya nak jahit dengan saya nak jahil. Ush. Okay. Boleh? Okay. Terus. Mana tu? Ni eh. Okay, tarik nafas. Ambil semua daripada wayaku. Tarik nafas. Wayaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghira.
Ta marbutah, matikan dia jadi ha. Ulang semula daripada la. La yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Okay, terus. Wa wajadu ma'amilu hadira. Terus. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. يَوْ يَوْ يَوْ. Ada bunyi apa tu? Zha. Zha mesti keluar lidah. Jangan sembunyikan lidah. Keluar lidah. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Terus. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. Okay? Iblis merah, tak perlu ulang, terus saja. كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. Okay, apa nak kena jaga? فَفَسَقَ. فَفَسَقَ. Kemudian عَنْ, tekan عَنْ. عَا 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 عَا. Kemudian baru أَ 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 أَ. عَنْ أَمْ عَنْ أَمْ عَنْ أَمْ. Macam tu. Okay. Terus أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي. Okay, terus kita ulang semula daripada hijau. أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ. Tekan. Adu. Adu. Bukan adu. Bukan juga. Dan bukan juga adu. Adu. Alalala. Umil. Tak nak. Kita kena tekankan untuk waw. Waw yang bersabdu. Bila kita nak waqafkan dia, tekankan. Adu. Adu. Naikkan suara sikit. Adu. Naikkan suara. Saya tak ajak tuan-puan untuk jadi derhaka ke naik suara tinggi suara dah. Okay. Tapi cara bacaan dekat sini, kita nak tekankan dia. Macam mana cara nak tekan bagi nampak tekan tu? Dengan cara naikkan suara. Adu. Beza kalau kita tekan adu. Adu. Tekan-tekan tapi nampak panjang je. Bukan derhaka ni, bukanlah. Okay. Take positif. Positif. Okay. Terus. Okay, jom. Bi'salil-zalimina badala. Bi. Bi ni. Bi ni. Macam. Macam kita nak panggil bibi. Bibi pula. Bibi. Adakah kita panggil bibi? Ada bunyi belakang. Tak ada eh. Kita akan panggil dia secara jelas. Bibi. Marah. Tak ada lah, saya tak marah bibi pun. Okay. Bi salilzalimina badala. Okay, jadi matikan secara mengejut. Tak ada dah bunyi belakang dia. Tak nak. Bi sa bi bi ada buat dandut pula kat situ, tak mahu. Okay. Bisa. Matikan secara mengejut. Okay. Terus. Ma ashadtuhum khalqas samawati wal ardh. Okay. Katakan kat sini. Huruf dal yang kosong jumpa dengan ta yang. Ta yang. Sabdu. Huruf yang kosong jumpa dengan huruf yang bersabdu. Siapa menang?
Sabdo ni umpama macam pedang lah kot. Kan? Dia kuat kan? Dia ada senapang dia. Untuk huruf dal ni tak. Dia memang pergi sorang-sorang dia macam tu je. Tak ada apa-apa. Jadi memang confirm lah Sabdo yang menang. Jadi kat sini pun huruf dal akan kita gugurkan. Gugurkan. Macam syahid pula kan. Gugurkan dia. Okay, pergi. Terus je. Ashhaduhum. Ashhaduhum. Terus masuk. Berani betul dal. Okay. Magnet. Betul. Mak Tun kata huruf ta ni ada magnet. Jadi yang ni tak ada baris. Magnet tarik. Teruslah pergi ke sana. Okay. Sekali lagi. Kita ulang. Tarik nafas. Muka surat apa-apa. 299. Ma'ashhaduhum khalqas samawati wal ard. Bunyi muntah. Wal-aw. Muntah banyak hari ni eh. Okay. Terus kita mula daripada hijau. Wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Adu, bu, bu, bu. Pastikan tempat bu betul. Buat di bahagian mana? Kalau boleh saya tunjuk. Satu-satunya huruf yang menggunakan sepanjang tepi lidah. Huruf dot. Macam mana tu? Ni lidah kita. Tepi lidah sentuh gigi geraham atas. Dot. Abu. Kalau dah, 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 dah. Dia hujung lidah saja. Hujung lidah dan sentuh akar gigi kapak. Dah, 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 dah. Bunyi ngada-ngada sikit. Untuk huruf dot, dia bunyi... Dia bunyi padu ataupun dia bunyi kita malas-malas juga. A, a, bu, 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 di, bu, bu, bu. Kalau da ni dia manja. Ha, gedik-gedik sikit. A, bu, da, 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 da. Bukan a, du, da. Semangat sangat tu. Okay. A, bu, da. Jadi makhraj huruf memang kena kita... Kita try lah sama-sama, okay? Baiki, insyaAllah. Terus. Tarik nafas. Wa yawma yaqulu nadu syuraka'iya alladhina za'amtum fada'auhum. Terus, warna hijau boleh mulakan bacaan. Falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Okay, terus. Wara'al mujrimuna an-nara fadhan. Banyak dengung kat sini jadi kena hati-hati. Fadhannu annahum. Jaga dengung. Okay. Jangan sekadar masuk je. Ulang atas sesuai sempuk. Sempuk. Ulang atas mana ni? Ni eh? Waro'an ke? Okay, tarik nafas sekali lagi. Ulang sama-sama. Waro'an. Tarik nafas betul-betul. Kita dah tahu kat situ ada banyak tempat dengung. Okay. Tarik nafas. Waro'al mujrimunan narafadhanu annahum muwaqi'uha. Boleh? Ambil semula daripada hijau. Fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Masrifa. Mas. Ada apa tu? Ada bunyi aliran saja. Bunyi s.
kita tak mau jadi masrifa, masu tu nak buat apa tu? Tak mau. Masrifa. Alhamdulillah. Okay, terus kita sambung muka surat 300. Okay, muka surat 300. 300. Jom. Okay. Okay, jom teruskan. Ustazah, kalau suat ni macam susah nak betul-betul bunyikan. Nak betul-betul bunyikan suat. Okay, bunyi dia sama je dengan sin. Sebab tempat mereka ni sama. Saya tunjuk sikit. Huruf sin dengan suat, dia mempunyai tempat yang sama. Sin dengan suat. Dia duduk kat belakang gigi bawah. Bezanya tebal saja. Sotong. Dah kenapa tiba-tiba sotong? Ya, bunyi dia seakan-akan macam kita sebut sotong. Bunyi dia seakan-akan macam kita sebut sotong. Maus. Ni contoh contoh saya buat. Aus. Aus. Macam mana nak dapatkan rentak bunyi suat? Matikan dia. Aus. Aus. Kalau tak dapat juga, sambung dengan sotong. Aus sotong. Contoh. Nak bagi dapat bunyi ni. Aus so. Also, also, also. Bunyi dia masa mati dan hidup mesti di tempat yang sama. Okay. Jadi dah dapat asotong, sotong ni, sotong tumis. Okay, dah dapat sotong, dah dapat. Baru kita masukkan dalam perkataan. Also, maso. Cuba yang tu dulu. Aso, maso, maus. Dah, dapat lah. Gitu. Okay. Pangkal lidah main peranan untuk sebutkan suat tu jadi tebal. Masak sotong pula hari ni. Ya, sudahlah. Kena jenuh pergi cari sotong kat pasar pula dah. Okay, jom. Teruskan. Allah. Teruskan muka surat 300. Dia bukan asyotong tau. Bukan asyotong. Syotong. Tak nak. Aso. Syotong. So. Okay. Dah. Okay. Teruskan. Tarik nafas dulu. Buka surat 300. Sama-sama. Syotong lagi ada kat sini. Sorof. Sorof. So. Okay, jom teruskan. Tarik nafas. Walaqad sarrafna fi hadhal qur'ani linnasi min kulli mathal. Keluar lidah mathal. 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 Nasib baik mathal. Bukan masak kan. Dah ada sotong dah tadi. Mathal. Habiskan dengan lam. Okay, terus. Wa kanal insanu akthara syai'in jadala. Jadadadada. Bunyi dal, bunyi ngada-ngada. Letakkan di ujung lidah, naik ke akar gigi kapak. Tempat awal-awal gigi arnab nak tumbuh tu. Itulah tempat dia. Jadadadadada. Bukan lelangit. Ramai orang yang buat jadala. Jadadadadada. Itu di lelangit. Tak mau. Kita nak di akar gigi. Tempat permulaan gigi nak tumbuh. Gigi kapak tu. Dadidu, dadidu, dadadada. Bunyi dia cengada-ngada sikit. Okay. Okay, terus. Wa ma mana'an. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى. Huda. Ngada-ngada lagi. Habislah semua. Balik-balik ngada-ngada dah. Okay. Terus ambil daripada hijau. إِذْ
In, keluar lidah. In ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum. Ambil semua daripada hijau. Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qubula. Oh, sebutan huruf dal dengan dot seakan-akan sama kan ustazah? Bunyi dia mungkinlah sama seakan-akan, tapi kita boleh bezakan. Kalau kita sebut do, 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 itu sebenarnya kita letakkan di tempat huruf dal, cuma kita bawa dia bunyi u. Itu tak nak. Itu banyak saya kena tipu. Baca-baca aduda. Macam sama je. Dua-dua huruf dal, tak nak. Kita nak makhraj dia supaya kita dapat beza sebenarnya. Contoh mana huruf dot Okey, contoh huda, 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 itu dal. Dengar mengada-ngada dan makhrajnya adalah di hujung lidah. Okey? Tapi kalau ada yang huda, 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 itu tempat dia di dot. Bunyi dia pun lain. Apa tebal sangat bunyi ba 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 ba, bukan ngada-ngada dah tu. Okey? So akan-akan betul. Mungkin seakan-akan bunyi dia seakan-akan bunyi D. Tapi beza, jauh sangat beza dia. Okay, okay, terus. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Z keluar lidah. Wa munzirin. Terus wa yujadilul ladzina kafaru bil batili liyudhidu bihil haqq. Ha tu dia baru tanya tadi. Dah duduk dekat-dekat dah. Liyud liyud liyud, itu huruf dal. Tapi kalau kita liyud liyud liyud, itu dah jadi dhad. Hidu hidu, itu dot. Tapi kalau kita buat hidu hidu hidu, itu dal. Okay, hari ni topik masakan pula. Semalam topik apa? Semalam apa dah? Lupa pula. Okay, hidu. Jaga-jaga dia punya makhraj adalah di sepanjang tepi lidah kita naik ke gigi geraham. Tapi kalau untuk huruf dal, hujung lidah saja. Liyudhidu bihil haqq. Beza. Okay, ada ketahu beza tu saya buat kuis sikit lah. Rasa macam tak buat kuis lama dah ni. Oh, semalam bunyi ayam. Okay, jom kita buat sama-sama. Tak payah buat sama-sama. Saya nak tanya je soalan, sama ada bunyi yang pertama ataupun bunyi yang kedua. Okay, saya orang baru ustazah. Tak apa, silakan. Masuk-masuk. Okay, bunyi yang pertama. Liyudahidu bihil haqq. Liyudahidu bihil haqq. Yang kedua. Liyudahidu bihil haqq. Liyudahidu bihil haqq. Pandainya kita ada kat sini Puan Faiza, Puan Izara, Puan Zaha. Ada yang macam sama je. Okay, saya fokuskan pada huruf dot. Yeah? Pada huruf dot. Yang pertama tadi saya buat hidu, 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 hidu. Itu yang pertama. Yang kedua, hidu, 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 hidu. Satu kedua.
Ha, itu saya dah fokuskan close up. Hidu, hidu, hidu dengan hidu, hidu, hidu. Yes, alhamdulillah. Jawapannya adalah yang kedua. Sebab yang pertama bunyi dia dal. Hidu, hidu, hidu. Ah, dah tertukar huruf. Sebab tu apa yang paling penting untuk kita selesaikan huruf adalah makhraj. Puan Siti Fatimah kata lidah duduk kat mana? Okay, lidah duduk kat sini. Mana eh? Saya tak bawa pula lidah kat sini. Kalau tidak boleh saya tunjuk. Okay. Kita akan naikkan sepanjang lidah kita. Sepanjang lidah kita di bahagian tepi ni. Naik. Letakkan di tepi gigi geraham atas. Kalau belah kanan tuan-puan selesa, letak belah kanan. Kalau belah kiri, katakan lidah kidal ustazah. Ya, letak belah kiri. Tak ada masalah. Di kidal ke, tak kidal ke. Ikutlah macam mana nak selesa pun. Okay. Boleh? Boleh? Adakah lidah kidal? Saya pun tak tahu. Saya teka-teka aja. Okay, boleh? Okay, slow-slow insyaAllah. Mana tak tahu? Eh, tangan pula. Ada filter tu pun. Tangan saya hitam je. Mana eh? Kita kat mana eh? Lupa dah kat mana. Liu, hidu tadi. Hidu mana? Ayah ni. Okay, boleh? Terima kasih ayah 56. Terus. Okay, terus eh. Terus. Wattakhadhu ayati wa ma. Okay. Yang ni beza. Huruf dhal. Zi. Kita kena keluarkan lidah. Zi. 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 Kemudian. Uzu. Zu. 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 Teringat nak pergi zu pulak dah. Zu. Zu. Kita tak zu. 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 Dah keluar lidah tak ada eh. Yang ni keluar lidah. Yang ni tak perlu keluar. Yang ni bunyikan lebah. Zu. Zu. Okay. Terus. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّا ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهِ. Terus. Saya baru belajar. Tak apa eh. Boleh je. Kat sini mana tahu dapat juga satu dua huruf kan. Boleh boleh silakan. Ni ramai ramai orang sokong ni. Support. Ayat ke berapa? Ayat ke 57. Inna ja'alna 'ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Okay, terus ambil dulu warna hijau. Kita dah ada guideline. Kinnatan ayyafqahu huwa fi adhanihim waqara. Waqara. Waqa. Waqa. Bunyi dia mesti ke arah bunyi O. Tamam. Waqara. Waqara. Waqa. Waqa. Tamam. Waka pun tak mahu. Waka, waka, waka. Tak mahu. Okay. Terus. Wa in tad'uhum ilal huda falan yahtadu idhan abada. Abada. Ngada-ngada bunyi dia. Okay. Huruf dal di bahagian mana? Ujung lidah sentur. Sentur pula dah. Sentuh. Sentur. Tu nak buat apa? Sentuh akar gigi kapak atas. Yang ni. Dal. Ta. Da. Po. Tiga-tiga ni. Sentuh.
Akar gigi kapak atas dadidu. Manja-manjakan bunyi dia. Okay? Terus. Jadi memang nak kena tengok satu-satu. I ni, kalau kita tahu kerongkong, I, kalau kita tahu makhraj, I tu bahagian kerongkong. Kemudian za nak kena keluar lidah. Kemudian a nak kerongkong balik. Kemudian ba nak bibir pula, ba. Kemudian dal nak kena hujung lidah letak kat akar. Banyak benda lah nak kena fikir. Memang gitulah tu. Boleh tiap dah. Tak ada. Sebab tu penting untuk kita selesaikan hak-hak huruf ni. Akhraj dia kat mana? Baris dia macam mana? Sifat dia apa? Okay, jom terus. Kalau tak ada gigi sentuh kat kursi kan Ustazah? Ya, buat yang mana mampu. Buat yang mana mampu. Okay? Belum. Terus. Wa rabbukal ghafuru dzurrahmah. Ghafuru dzurrahmah. Okay, terus. Lau yu'akhiduhum bima kasabu la'ajjala lahumul azab. Okay, mana tengok kat sini ada dua lam, jangan tertinggal. La'ajjala la, la'ajjala la. Okay, boleh? Terus. Ballahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Terus. Wa tilkal qura ahlaknahum lam zalamu. Okay, terus ulang semua daripada hijau. Ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Lupa dari nafas. Sekali lagi. Ahlak. Tarik nafas sama-sama. Ulang semula daripada ahlaknahum. Ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Da sama da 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 tu kena buat apa? Kena bunyi ngada-ngada sikit. Ngada-ngada. Dan bila ngada-ngada mesti kena pada tempat dia lah. Ujung lidah kena pada akar gigi kapak atas. Da di du da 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 da. Okay, boleh? Terus. Wa il wa il. Katakanlah lidah tak nak keluar. Tersekat. Dah suruh keluar tapi lidah tak nak keluar. Okey, tak apa. Jangan risau. Keluarkan lidah sekarang. Keluarkan. La. Baru bariskan dia. La. Kalau nak mudah lagi, gigit dulu. Gigit dulu lidah tu. Gigit sekadarnya lah. Kalau gigit terus, sekejap lagi putui. Tak boleh sebut terus huruf yang guna hujung lidah. Bahaya juga. Il, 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 il. Last sekali mesti gigit. Gigit biasa je. Jangan gigit terus. Il, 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 il. Wa il, qala. Putuin ayam betul? Putuin ayam. Okay, banyak huruf yang kena guna hujung lidah. Sekejap lagi tak boleh sebut terus. Okay, wa il. Wa il, wa il, wa il. Okay, terus. Wa il qala Musa li fatahu la abrahu hatta. Saya dah kena asal lidah.
Sebab gigit zan ke? Ush, bahaya. Okay, ulang semua daripada hijau. Hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya hukuba. Okay, terus. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma. Ambil semula daripada hijau. Jaga-jaga hantu. Munculkan hantu sikit. Hu, hu. Angin dulu. Hu. Masa berhenti pada hatta tu pendek ke Ustazah? Tak? Dua harakat. Abrahu hatta. Dua harakat. Okay. Ulang semula daripada hijau. Nasiyahutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Bahri saraba. Bahri. Risa roba bah bah bah. Tak mau bah bah bah, tak mau. Nak bah bah. Buka mulut sikit, senyum sikit. Bah bah. Gitu. Alhamdulillah. Bunyi hantui. Ui. Lain macam hantui tu. Okay, alhamdulillah. Saya nak tanya sama ada kita nak teruskan satu page lagi ataupun nak berhenti dah. Saya ikut tuan puan lah. Uish, ada instant noodle. Sedapnya. Puan-puan saya, terima kasih. Terus, okay, satu page lagi. Satu page lagi, alhamdulillah. Teruskan, on. Eh, Tuan Jai. Lama tak nampak. Okay, jom. Buka surat 301. Dua belah berhenti. Okay. Teruskan, eh. Lanjut. Okay, baik. Ayu. Tarik nafas. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. One more. Okay, okay, okay. Tarik nafas. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghadaana. Ulang semua daripada hijau. Qala li fatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Okay, kita ulang semula daripada laqad. Laqad laqi, laqad laqi. Kena parking pada tempat dia. Tempat dia kat mana? Tempat dia dekat langit lembut. Kok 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 kok. Ayam berkokok, ayam berkokok. Okay, pagi-pagi ayam berkokok. Nak kejut subuh tu. Cuba dengar dia. Betul tak? Pagi-pagi tu kokok macam tu, eh? Okay, jadi laqad laqad laqina. Kenapa tak ulang kat warna hijau? Boleh nak ulang kat warna hijau. Boleh je. Cuma takut nafas tak sampai. Kita ulang, eh. Kita try, eh. Tuan puan dan saya, kita bergabung. Cuba try daripada warna hijau. Sampai habis. Boleh? Terima cabaran? Dah, boleh tu. Okay, terima, eh, cabaran. Lama tak dengar ayam berkokok, eh. Okay, jom. Yes, terima cabaran. Jom. Saya cuba, tuan puan cuba, eh. Kalau saya semput tu, minta maaf. Okay, tanya nafas. Qala li fatahu atina
Boleh tak? Alhamdulillah saya lepas cuma di hujung-hujung dah tu. Terima challenge. Ha, yang boleh-boleh tu, boleh tak tu? Sampai tak? Ha, ramai yang terima cabaran ni, sampai tak ni? Lepas. Alhamdulillah. Sampai Safarina je. Tak apa Kak Lina. Di sini. Nafas ni kita boleh alter. Kita boleh alter sebenarnya. Hari ni kita tak lepas. Sampai Safarina sahaja. Tapi kalau kita buat sekali lagi mungkin sampai Hadha. Kalau buat sekali lagi mungkin sampai sampai Nasobah. Tu Puan Ani Rusli kata ada nafas lagi. Jadi tak ada orang yang lahir-lahir terus nafas panjang. Tak ada. Okay. Tak ada. Okay, jadi kita boleh cuba. Okay, alhamdulillah. Tahniah sebab terima cabaran. Ya, lama-lama nanti boleh. Nak sampai dah semput. Tak apa. Try slow-slow. Okay, jom tarik nafas. Teruskan. Qala ara'aita idh awayna صخرتي فإني نسيت الحوت. Baik, semua daripada hijau. فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. Tarik nafas. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Terus. Qala dhalika ma kunna nabl. Fartadda ala. فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا. Habis semua yang berhijau. آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. Terus. Tengok apa tu. Kasih. Kau nak tahu bunti tadi? Haa ni. Qala lahu. Tarik nafas. Lupa tarik nafas tadi. Sudah. Okay, lupa tarik nafas. Jom, ulang sekali lagi. Lupa tarik nafas. Jangan lupa. Tarik nafas. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna. Okay, boleh kan? Ladunna, jangan terlaju. Min ladunna ilma. Hilang alif tu, tak mahu. Okay, terus. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala tu'allimani mimma. Kalau berhenti kat sini, mimma, tetap dua harokat, okey? Mimma, takut-takut ramai yang mimma, tak cukup nafas, terberhenti, terkejut. Tak mau terkejut, relax je, relax. Okay? Kita ulang sekali lagi. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala tu'allimani mimma
the. Ayat 63 tu nak one teacher no, Ustazah. 63. Ajaba. Sama je. Ajaba. Buang satu baris. Tinggal satu baris. Tetap panjang dua harokat. Orang tuan selalu terkejut. Eh, tak eh. Saya pun terkejut kot. Okay, jom. Terus. Qala innaka lantas. Tati'a ma'iyya sabra. Haa, tu dia. Semua ni main dekat tengah kerongkong. Habislah. Haa, tengah kerongkong jangan sampai terluka. Okay. Haa, tastati'a ma'iyya. Tastati'a ma'iyya. Ha pedas macam mana, Ustazah? Ha pedas macam mana? Sat-sat lagi kalau kita jumpa ha pedah, kita buat, nah. Okay, terus. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ha, tu nak kata apa? Nak katanya kena selesai satu-satu. Kalau tidak, tuhit bihi khubra. Tak mau. Ha, dia kena tuhita. Ha, qalqalah dia ataupun lantunan dia mesti apa? Mesti ke arah bunyi huruf U. Tuhita bihi khubra. Ha, gitu. Tuan-puan, saya nak minta tolong boleh? Ha, saya tahu tuan-puan khusyuk kan? Gerak-gerakkan jari sikit. Jangan lupa tau, tap-tap screen, insyaAllah. Okay, jom. Mana tak tahu? Ni. Okay. Terus. Qala satajiduni insya'allahu sabira. Saya nak tengok kat sini. Kita terkejut. Memanglah kita bunyi Allah. Tapi kalau dekat sini, hamzah ni mesti nipis dulu. Hamzah bunyi baris atas bunyi apa? Ha, kan? Hamzah baris atas bunyi A. Jadi dia takkan terpengaruh dengan huruf selepas dia tu. Dia mesti bunyi A juga. Insya Allahu sabira. Boleh? Okay. Okay, sekali lagi kita ulang. Tarik nafas. Qala satajiduni insya Allahu sabiran wa la a'si laka amra. A'si a dulu baru ain. Jangan kita duk tekanlah. Tak mau-mau sampai jadi dua-dua ain. Macam mana tu? Yang ni yang selalu saya dengar. Wala a'si. Amboi. Sakan. Wala a dulu. A, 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 a. Wala a'si. A, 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 a. Lady rosak sekali lagi. Okay, terus. Qala fa'initaba'tani fala tas'alni an syai'. Baru mati kan? Jangan mengejut juga. Nanti sagi mengejut. Terkejut sagi melatah pula. Tak faham. Fala. Panjang sangat. Fala tas'alni an syai'. Matikan. Ya tu alih dulu. Syai. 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 Baru habiskan hamzah. Tak mau. An syai'. Ui. Terkejut sangat tu. Okay. Yang terkejutnya hamzah. Ya tak terkejut.
Ya dia lembut je. Okay. Ya dia baru nak cakap hai hai hai. Syait. Baru habiskan dengan hamzah mengejut. Okay. Okay, jom terus. Fala tas'alni an syai'in hatta uhditha laka minhu zikra. Okay, yang tanya ha pedas nak bunyi macam mana? Ini ada ha pedas. Dua ada. Okay, yang pertama untuk kita hidupkan ha pedas, bunyi hantu dulu. Hantu bunyi macam mana? Saya tak tahulah hantu bunyi macam mana. Tapi kalau tengok cerita, sebelum hantu nak muncul tu, dia akan... gitu. Seram kan? Bunyi tu lah tu. Jadi bunyi tu. Bukan... itu bukan bunyi hantu. Itu lain dah tu. Okay? Jadi untuk bariskan bunyi... seram. Siang kan? Siang tak apa. Eh? Okay? Bunyikan tu dulu. Baru bariskan huruf ha... ha. Macam tu. Okay. Kalau mati pun sama. Ah. Matikan dengan bunyi hantu. Hantu, hantu. Hantu pun jadi belajar sekarang ni. Okay. Jadi macam mana nak bunyikan? Hatta. Nampak? Depan tu dia ada bunyi. Hatta. Hatta. Bunyi hantu. Macam mana nak bunyi hantu yang cantik? Cantik pula. Okay, bunyi hantu yang cantik adalah senyum. Tu kan kita muncung mulut kan? Kita muncungkan mulut. Janganlah muncung sampai ke sudah nak bunyi hantu pun. Tak muncul lah bunyi hantu tu. Senyum, senyum. Senyum. Okay. Boleh kan? Jadi kita kena jadi hantu yang senyum. Hantu cantik. Tak tahulah hari ni macam-macam benda keluar. Okay. Boleh. Okay, dah. So tadi kat sini habis dah. Kau nak buat sekali lagi? Kita buat sekali lagi kan? Bunyikan hantu tu. Ni senyum tau. Baru jadi. Okay, tarik nafas. Fala, fala. Okay. Okay eh? Tarik nafas dulu. Tenang-tenang dulu. Okay, terus. Fala tas'alni an syai'in hatta uhditha laka minhu zikra. Okay. Terus. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Ni lain pula. Yang ni bukan hantu dah. Yang ni kharaqaha dulu. Apa ni? Tak sihat, tak sihat. Batuk. Sekarang kan jerbu kan. Kha. Tu. Kha. Kha. Ra. Ka. Ka ni bunyi ayam. Satu tadi kahak, satu ayam. Kha ra ka ha. Beza. Kha. Ka. Kha. Ka. Kha. Ka. Gitu. Okay. Apa dia? Apa soalan tu? Macam mana nak bezakan bunyi ha dengan kha? Sekejap lagi kita tengok kuat-kuat ada eh. Sekejap lagi. Dah. Jom. Terus. Qala akhraqataha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Terus. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iyya sabra. Apa ni? Saya tengok macam
macam dah gigit lidah lah tu. Sekali lagi eh. Kat sini kan akul, walaupun lam tu mati, janganlah takut-takut nak bunyi dia. Nak cepat, lam mati nak cepat, tak payah. Layan je. Qala alam akul in in in. Bukan laju. Aqul innaka. Oh, takut tak ada harokat. Ramai cakap macam tu lah. Takut ada harokat ustazah. Bukan. Dia memang ada hak dia kat situ. Layan je. Okay. Aqul in. Janganlah panjang sangat. Aqul. Nah, yang tu lain lah. Okay. Okay, teruskan sekali lagi. Kita buat sama-sama. Tarik nafas. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iyya sabra. Okay, boleh kan? Jaga-jaga kerongkong pula tu. Ma'iyya. Terus. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Turhiqa. Slow-slow. Kalau nanti dia jadi laju, turhiqa. Jadi hapdas pula. Tak mau. Dia biasa je, dia tak pedas. Tu hiqani, tu hiqa, hi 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 hiqani. Okey. Terus ayat yang terakhir untuk hari ini. Okay, terus eh. Fa talaqa hatta idza laqiya qatalah. Okay, kalau kata kita berhenti dekat sini kan, kenapa kita tak berhentikan dia dengan faqatalahu? Kan ada wow tu ustazah. Ustazah tak nampak ke ada wow kat situ eh? Sebab apa? Sebab huruf-huruf yang kecil ni hanya muncul ketika dia nak sambung dengan huruf selepas. Kalau dia tak sambung, mat tu pun tak ada. Ya ni. Okey. Ni kalau dia tak sambung ni tak ada ni. Ha, dia macam tu. Okey. Jadi huruf yang terakhir adalah huruf ha. Yang munculnya dia ni kalau kita sambung. Kalau dia mati, dia tak ada. Ni tak ada. Gitu. Okey. Boleh. Okey, terus eh? Terus. Saya nak dengar tuan-puan bunyikan naf dengan sin tu. Macam mana lah agaknya nak bunyi kalau nak matikan dekat situ. Saya nak dengar lah, baca kuat-kuat. Okay. Okay, tarik nafas. Qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Apa yang nak kena buat kat belakang tu? Mula-mula anginkan dulu fa, naf, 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 naf. Itu baru fa. Yang sin macam mana? S, s. Jadi dua-dua kita gabungkan naf, s. Angin fa dulu, baru angin sin. Boleh? Okey. Terus. Laqad ji'ta syai'an nukra. Alhamdulillah. Ada yang tanya, Puan Nora tanya, ulang balik yang wow ni. Okey, yang wow kecil tu kita ulang balik eh. Kita ulang balik. Untuk wow kecil ni, kenapa kalau kita berhenti dia tidak menjadi faqatalahu? Kan ada wow tu. Okey, sebab huruf wow yang kecil-kecil ni, okey, hanya muncul dalam keadaan ni lah. Hanya muncul ketika kita nak sambungkan bacaan. Kalau nak berhenti, dia ni tak ada pun. Ha, macam tu. Jadi huruf yang terakhir adalah huruf ha. Maka bila kita nak berhenti, kita kena matikan huruf ha. Macam tu. Okey. Sebab tu
kalau ikut nama hukum dia pun dia ada mat dia nama hukum dia apa? Mat silah tu namanya bersambung. Untuk hukum-hukum tu tak mahulah cakap kat sini. Pening. Saya bagi yang simple-simple, yang semua orang boleh ambil. Okay? Try sambung boleh tak? Boleh. Kita try sambung. Saya ambil try sambung eh. Ambil dari faqatalahu. Nak tunjuk sambung macam mana kan? Faqatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Macam tu je. Dua harakat. Okay. Salakallahul azim. Ustazah, apa ni? Semoga baca Quranku semakin benar. Alhamdulillah. InsyaAllah. Mudah-mudahan. Okay, sama-sama. Okay, jom. Jom pergi mana? Jom pergi tadi. Jangan. Tak tambah dah. Okay, jadi kita berhenti tadi muka surat 301. InsyaAllah. Di sesi yang seterusnya kita akan sambung pada juzuk 16. Juzuk 16 insya-Allah. Okey. Jadi sepanjang kita gunakan Quran tadi, tuan-tuan rasa senang ke, susah ke, macam mana, jelas ke tulisan dia ke, kabur-kabur ke? So dari mana ni suka? Saya daripada saya daripada pusat Quran Azdan. Okey. Alright, ada tak? Jelas sangat. Alhamdulillah. Okay, jadi kat sini ada tak yang nak dapatkan Al-Quran kita? Sebab kita nak share je manfaat ni. Kalau kata ada, saya nak buka. Kalau kata ada yang nak kelas pun, insyaAllah saya boleh bantu. Yang nak kelas, ikutlah nak kelas semakan ke, nak kelas asas ke, huruf, nak kelas tajwid. Saya boleh bantu insyaAllah. Tapi kalau ada lah, kalau tak ada tak apa. Okay, jom kita baca doa dulu. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa qana tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin. Ada topi mai misai. Kasih. Okey, jadi yang nak kelas ada banyak, ramai yang nak kelas tadi. Okey, yang mana yang ada urusan boleh keluar dulu, tak ada masalah. Kasih. Okey, tak ada masalah yang ada dulu. Jadi yang ni saya nak bantu yang nak kelas. Nak kelas eh. Saya buat ni. Saya flip dulu kamera. Ini yang bagi sesiapa yang nak kelas, nak Quran. Oh, nak Quran. Nak Quran eh. Saya bagi kelas dulu eh. Saya bagi kelas dulu. Yang nak Quran kejap je. Okay. Nak kelas. Kita buka sahaja yang ni. Buka apa ni? Ya Allah. Buka je TikTok kita. Lepas tu search. Yang tumpuan ni lah. Yang tumpuan masuk live kita ni. Azdan Official. Tekan. Kemudian tekan. Ini kalau ada live. Saya lupa nak. Okay. Kemudian yang nak kelas ni. Perut dan nyanyi. Okay, sila. Okay, yang nak kelas. Kita tekan je HTT ni. Tekan HTTTTTTT ni. Okay. Kemudian cari Al-Quran. Kenapa Al-Quran? Saya ada sebab dia. Kenapa Al-Quran? Sebab dia terus sampai ke orang yang nak bantu. Al-Quran. Okay? Terus sampai.
Ha, gitu je. Tekan. Kemudian dia terus masuk ke sini. Ha, yang ni Al-Quran. Kalau nak Al-Quran, ya boleh. Ni kalau orang Singapura yang tak ada beg kuning, ah boleh lah. Yang Malaysia Sabah, satgi saya buka beg kuning, okey? Satgi saya buka beg kuning. Kalau nak kelas, tekan je kelas. Kanak-kanak, kelas private, kelas grouping, kelas asas, kelas ah macam-macam lah. Tuan-puan cakap je, insya-Allah nanti kita akan bantu. Boleh? Dapat eh? Ha, mudah je. Yuran berapa? Dia ikut pada permintaan tuan-puan tu kelas yang macam mana. Okay. Dan insyaAllah setakat ni Alhamdulillah kita punya yuran tu tak ada lah mahal macam yang lain-lain. Tak ada insyaAllah. Okay. InsyaAllah boleh. Boleh. Affordable. Okay, judul untuk yang Quran. Ayat yang Quran ada lagi ke? Assalamualaikum. Quran ada lagi? Kalau ada, komen ada. Perut saya pun bunyi juga ni. Macam mana nak buat ni? Waktu. Kelas ni online atau one-to-one ustazah? Kalau online pun ada. Online one-to-one ada. Online ramai pun ada. Physical one-to-one ada. Physical ramai pun ada. Cuma physical dia terhad lah. Macam kat kita sekarang dekat nilai. Kalau yang dekat nilai nak main one-to-one, nak main lah. Okay. Dekat Semenyih pun ada. Macam tu. Dia ada 10 dah. Kita dah buka 10 Alhamdulillah. 10 dah tempat. Okay. 10 dah tempat. Lapang. Okay. Nilai sebelah mana? Nilai ni sebelah mana? Nilai ni sebelah Bandar Baru Nilai. Saya Johor. Tak apa. Yang jauh-jauh boleh. Boleh. Ni online. Online pun boleh one-to-one. Tak ada masalah. Sebenarnya dalam ni ramai pelajar online. Betul tak? Cuma muncul sikit. Okay. Jadi Alhamdulillah. Yang mana yang nak keluar tak apa. Silakan. Yang ada urusan. Okay. Yang nak dapatkan Al-Quran. Yang ni. Ini Al-Quran yang saya gunakan tadi. Yang saya gunakan tadi. Saya dah beli Quran macam ni. A3. Masya Allah. Dapat juga cari. Alhamdulillah Allah mudahkan. Okay. Jadi Quran kita ni saiz A4. Saiz A4 di tangan saya. Tangan saya besar muka ni. Kemudian saya pegang Al-Quran ni. Kalau tuan-puan nak tengok lah besar ke tak besar. Saya pegang Quran ni. Ha. Okay. Ha, besar tak? Okay. Jadi tulisan dia macam mana? Asalnya harga dia 299 tuan-puan. 299. Ha. 299. Tapi kita cuba bagi dekat sini 150 sahaja. 150 sahaja. Ha, kenapa? Jangan tanya kenapa, tapi tujuan kita betul-betul nak bantu je mana-mana yang nak baca Al-Quran tapi mungkin selama ni ada isu, ada masalah kertas silau, ada masalah tulisan kecil, ada masalah mahal sangat Al-Quran. Al-Quran sekarang kan 300, 400, 200. Dan sebenarnya harga asal kita pun RM299. Tapi kita balik-balik pada niat kita. Kita nak bantu sahaja. Jadilah dia RM150. Okay. Nak keluar? Boleh. Lapak kan? Itulah saya pun lapak juga. Macam mana nak buat ni? Lapak-lapak lapak kan? Okay. Jadi boleh teruskan tekan beg kuning yang saya pinkan ni untuk dapatkan Al-Quran. Macam mana Al-Quran saya tunjukkan lagi, mungkin ada yang baru masuk. Al-Quran kita berbentuk begini. Saya beli Quran dapat diskaun TikTok bagi. Tuan Yaakob beli Quran dapat TikTok bagi. Masya-Allah. 150 tu sebenarnya dah bawah harga sangat dah. Tapi rezeki, sebab tu kita tak letak kat kedai, kita tak letak dekat tempat-tempat online yang mana tak letak. Takut-takut dia tak jadi membantu. Dia jadi lain pula. Kan? Jadi ini sahaja kita boleh bantu untuk sama-sama dapatkan harga yang mampu milik. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay? Ini tulisan dia. Okay? Kertas dia dekat saya ni ada 4 biji lampu. Maknanya terang lah. Terang. Kan sebelum ni ada yang masalah silau dan sebagainya. Ini tak ada silau. InsyaAllah tak silau. Okay, kertas dia memang kita tak buat silau. Sebab pelajar-pelajar kita pun asalnya umur daripada 40 hingga
80 tahun. Kan? Jadi kita tahu apa yang membuatkan dia orang ni tak baca ataupun apa yang menyukarkan mereka untuk terus baca Al-Quran. Rupa-rupanya kertas, rupa-rupanya tulisan, rupa-rupanya takut nak baca, takut nak mula kat mana, nak ambil kat mana, tak tahu bahasa Arab. Jadi kita bantu, ada wakaf ibtidak, ada tulisan dia, bol, kan tengok kan tulisan dia, ha. Ha, tu saya close up. Tulisan dia kalau kata sebelum ni tak nampak tanda mat lah ustazah, kecil sangat. Ha, yang ni kita bagi mana dia tanda mat, cari sikit. Ha, tu. Ha. Besar kita buat bol. Eh? Puan Ida Kasim, salam ustazah, saya kecil sikit ada tak? Tak, tak ada. Memang kita buat saiz A4. Sebab asalnya kita nak bantu untuk sama-sama dapat rentak ataupun cara bacaan tu. Kan? Lingkungan umur pelajar kita, kita letak saiz ni. Sebiji-sebiji. Kan kadang-kadang ustazah bertindih lah huruf dia, tak tahulah huruf apa mula dulu. Jadi kita asingkan ataupun kita jarak-jarakkan macam tu. Okay, jadi siapa-siapa yang nak dapatkan Al-Quran, jangan risau, kita ada Choki DN. Okay, jadi insyaAllah membantu. Ini untuk Al-Quran. Yang nak dapatkan buku makhraj, selama ni belajar makhraj ataupun huruf hanya melalui sebutan sahaja. Tiru-tiru, ikut-ikut. Kan? Jadi, kali ni lah cara untuk kita kenal pasti di mana makhraj dia dengan kita wujudkan mantap makhraj punya modul 28 huruf dalam ni, kita settlekan untuk makhraj sahaja. Kita tak gabung lagi sifat dan sebagainya, sebab yang ni kalau nak betul-betul asas atau baru nak kenal betul-betul makhraj, belum sifat lagi, yang ni sangat-sangat disarankan. Okay. Yang ni kita keluarkan 28. Jadi nak rujuk pun senang. Macam tadi dalam live saya tunjuk macam mana kita nak bunyikan huruf qaf, macam mana kita nak bunyikan huruf kaf. Okay. Kalau saiz A4 tu saiz biasa lah, kecil sangat pun takkan ustazah. A4 tu macam kertas A4. Itu kenapa askebanaya tu? Okay ke tu? Okay, jadi boleh teruskan insyaAllah. Siapa yang nak dapatkan buku modul mantap makhraj, sangat-sangat saya sebagai seorang guru azdan, saya sarankan juga. Bila saya tengok lengkap sangat isi dalam dia untuk makhraj huruf. Okay, kat depan ni ada kita punya apa, summary. Puan-puan dah tahu semua makhraj diselak-selak kat belakang ni. Oh ni kerongkong yang ni. Dalam masa sehari boleh tahu makhraj semua huruf. Kemudian baru kita retakkan ataupun kita lekatkan di sini. Nak letak huruf tu kat mana? Gusi gigi ke? Langit keras? Baru kita boleh set-setkan dia. Size before. Before tu macam mana? Before after. Okay, jadi boleh teruskan yang nak dapatkan Al-Quran ataupun buku ini. Yang tadi saya dengar ada yang kata nak minta tolong suami belikan Al-Quran. Masya Allah. Orang lain minta almari dapur. Tiba-tiba dapat isteri minta Al-Quran. Masya Allah. Okay. Sementara saya nak tunggu yang buat payment, tak apa. Ini beg nombor 2 yang saya pinkan sekarang adalah buku mantap makhraj. Okay. Bagi saya setiap rumah mesti ada satu. Haji ada satu. Sebab kat sini lah kita nak tengok ataupun nak rujuk di bahagian mana huruf itu keluar, di bahagian mana huruf tu kita nak sebutkan. Okay. Kalau yang lain kita suka untuk tengok ada benda yang kita boleh nampak secara jelas. Contoh kan, langsir kan, cantik, nampak warna. Ini kita punya usaha untuk kita cantikkan bacaan Al-Quran kita dengan letak huruf tu pada makhraj yang tepat. Okay, bukan kita tak ngerti baca Quran pun. Saya tahu ramai-ramai pandai baca Quran.
Okey, cuma sebelum ni kita belajar melalui bunyi. Melalui bunyi. Kan? Tiru-tiru bunyi. Macam tu. Okey. Jadi kat sini kita tak nak dah. Kita nak buang bunyi tu boleh jadikan guide, tapi kita kena adakan satu rujukan untuk makhraj setiap huruf dalam Al-Quran. Okey. Baru kita boleh selesaikan hak-hak setiap huruf. Ni belum masuk sifat lagi. Ni baru makhraj sahaja. Okey. Jadi sambil-sambil tu tuan-puan, ada yang tengah-tengah duk fikir, ada yang tengah-tengah duk buat payment. Ni Al-Quran. Ustazah orang Baling. Saya orang Baling. Saya bukan orang Baling lah. Ustazah orang Kedah ke? Haa, saya orang Kedah. Saya orang lupa tempat tinggal. Wah, saya orang Sungai Petani. Okey, untuk Al-Quran, untuk Al-Quran pula. Untuk beg yang pertama, bagi siapa-siapa yang tengah fikir nak bagi hadiah kat siapa-siapa kan. Nak bagi hadiah kat siapa-siapa kan? Bagi hadiah kat isteri, bagi hadiah kat mak ayah, bagi kat anak menakan tu apa? Anak saudara. Okay. Baru habis belajar ke, birthday ke apa ke, ataupun majlis kahwin ke, nak pergi ada kahwin. Yang ni pun boleh. Okay, ni telefon yang beg nombor satu. Nombor akan dapat kotak macam ni. Kotak macam ni. Okay. Dia dalam dia ada Sepasang telekung. Kalau yang ni warna putih. Dia ada dua je warna. Ini warna putih. Kemudian tuan-puan akan dapat sekali dengan mini sejadah. Gitu, mini sejadah. Mini je. Cukup-cukup muka nak sujud. Kemudian tuan-puan akan dapat yang ni. Nampak apa ni? Dapat beg. Kan? Nak bawa pergi jalan-jalan, nak semayang kat masjid. Inilah beg dia. Tapi ada orang yang suka warna hitam kan, nampak macam eksklusi gitu. Boleh. Jadi dia ada dua warna. Saya pun saya suka warna hitam. Okey, itu untuk telekung. Okey, jom. Ada lagi beberapa yang tengah tekan-tekan tu. Okey, boleh. Saya tunggu sehingga 12:30. Jadi untuk yang nak dapatkan Al-Quran kita saiz A4 ni. Okey, saiz A4, kulit dia memang macam ni saja. Kulit dia macam, saya nak cakap macam apa macam ular-ular sawa sikit, kain-kain batik pun ada juga ni. Kan? Tengok tu. Lepas tu apa yang menariknya, dia ada tafsir bil hadis. Mana kata setiap page dalam Al-Quran ini, page mana tuan-tuan nak buka sekalipun, mesti akan jumpa satu ayat yang berbaris. Okay, mesti akan jumpa satu ayat yang berbaris. Contoh, okay. Hari ni ada promo ke? Tak tengok pula saya. Kalau ada promo tu, alhamdulillah rezeki. Okay, setiap muka surat akan ada satu ayat yang bergaris. Contoh dekat sini yang ni lah. Dekat sini yang ni. Qala ya qawmi lima tasta'jiluna bisayyi'ah. Panjang. Bisayyi'ati qablal hasanah. Okay, betul terus. Kemudian bawah dia ada tafsiran. Tafsir tepi pun ada. Yang ni tafsir bil hadis. Maknanya bukan sekadar kita membaca Al-Quran, bukan sekadar kita membaca makna dalam Al-Quran, tapi ada satu ilmu yang boleh kita dapat setiap kali page yang kita baca. Contoh kat sini ada hadis kudusi yang menceritakan tentang keutamaan meminta kebaikan. Utamakan meminta kebaikan. Ha, macam tu. Jadi ni dia bahagian akidah. Okay. Ni akidah. Ini bahagian ibadah pula.
Okay. Kemudian ni bahagian apa? Asmaul Husna. Kadang-kadang duk menyanyi nas'aluka ya man huwallahu allazi. Nantilah sambung kan. Kemudian dia ada Asmaul Husna. Untuk kita tahu juga makna-makna nama-nama Allah tu macam mana makna dia. Kan? Kemudian dekat sini dia buat pula ada doa. Doa yang mengandung makna ini adalah hadis yang disampaikan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi boleh ambil makna ataupun ambil jadikan satu amalan, jadikan dia doa. Itu kita buat. Okay, bukan semata-mata baca Al-Quran, bukan semata-mata baca makna, tapi kita dapat satu perkara ataupun satu input lain lah. Ada juga Sirah Nabawi. Ada juga Sirah Nabawi. Yang mana ni ceritakan tentang perkhianatan orang munafik dalam perang Khandaq. Tidak, sebelum ni tak tahu pun perang Khandaq tu apa benda. Tak pernah tahulah. Yang tahu selama ni landak je yang ada duri-duri tajam tu. Tiba-tiba kat sini ada Khandaq. Tak ke semata-mata sebab asbab ini kita pergi cari, kita pergi search apa perang Khandaq ni, apa yang berlaku. Dah dapat satu ilmu dekat situ. Itu saya suka tu. Kadang-kadang kita lupa kan tentang sirah-sirah perang Khandaq lah. Perang Khandaq ni yang mana? Ada yang boleh jawab tak? Perang Khandaq ni perang apa? Pakat search lah. Sudah. Perang Khandaq ni perang apa? Pulak dah. Tanya perang pulak dah Ustazah ni. Tadi bedah tajwid. Quran Azan saya suka part rujukan indeks kat belakang. Indeks kat belakang. Tengok sikit rujukan dia. Oh ni eh. Ni eh Puan Sumaya. Tu nak bahagian apa? Hari ni rasa macam nak tahu pasal sejarah lah. Tu. Kan? Pasal sejarah. Beberapa khabar gembira tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW. Apa jadi? Kita tengok apa dia. Dekat ayat mana? Dekat surah yang kedua, ayat ke 129. Adalah kat situ, bawah tu ada. Tentang kenabian Nabi Muhammad pun ada. Apa-apa saja. Okay. Mana perang Khandaq tadi hilang dah. Saya buka-buka ada pula. Ada kisah Nabi dan Rasul. Mukjizat Allah untuk Nabi Saleh AS kepada kaum Samud. Mukjizat. Apa tu? Baca ada apa. Okay. Boleh? Okay. Alhamdulillah. Ada juga. Ada yang berkenan. Ada yang berkenan Quran dan juga modul mantap makhraj. Okay. Saya tunggu untuk buat pembayaran. InsyaAllah. Jangan risaulah. Al-Quran ni nama apa? Al-Quran Multazam Tafsir Bil Hadis. Tapi dia tak ada kat tempat lain. Kita jual kat sini je. Kita sharekan manfaat sini je. Sebab harga asal RM299. Tapi kita nak bagi, nak bantu, kita letak RM150 sahaja. Dan kalau kita letak kat kedai ataupun kat tempat-tempat lain, harga dia akan naik balik. Jadi tak jadi bantulah. Ada kad beg kuning. Ya, betul Tuan Azri. Betul, dekat yang saya pinkan ni. Ada dalam beg kuning tu. Harga asal RM299. Tapi kita cuma bagi RM150 sahaja. Tak ada siapa lagi jawab perang Khandaq tu perang apa tu. Perang Khandaq ni lah perang yang umat kaum Islam gali parit. Perang yang kita gali parit besar tu sekeliling. Okay. Jadi boleh teruskan yang nak dapatkan Al-Quran, yang nak dapatkan modul mantap makhraj, yang nak dapatkan dua-dua secara bergu. Boleh combo katanya. Boleh, tak ada masalah. Okay.
Okey. Boleh teruskan. Saya tunggu insya-Allah. Okay, saya tunggu lagi 4 minit sahaja tuan-tuan. 4 minit sahaja. Okay. 4 minit lagi. Perang khandak tu yang Madinah kena kepung kan. Haa, kita daripada dalam Madinah, kemudian dapat tahu berita ada tentera dari luar. Kita gali parit sekeliling Madinah tu. Kita gali eh. Kita pula, bukan kita. Umat Islam ketika tu. Okay, jadi teruskan. InsyaAllah saya tunggu lagi 3 minit sahaja lagi. 3 minit. Yang mana yang dah add to cart tu boleh selesaikan pembayaran segera. Sebab saya takut nanti habis-habis end je live ni. Takut harga dia dah kembali ke harga yang asal-asal dapat. Sam, Ustazah nak buat pembayaran masa li. Oh, tengah buat ke? Okay. Okay, saya tunggu. Puan Siti Aisyah. Okay, jadi siapa-siapa yang baru masuk, Assalamualaikum. Sekarang, kita tengah nak sharekan manfaat bagi sesiapa yang nak dapatkan Al-Quran bersaiz A4. Nak bagi dekat mak, mak kata Al-Quran tak nampak dah, kecil. Mata mak tak nampak. Mak boleh ambil Al-Quran ni bersaiz A4. Tulisan dia pun bold. Okay. Tulisan dia bold, kita letakkan dia jarak-jarak supaya tidak bertindih. Tak bertindih sangat. Lagi keliru pula huruf apa yang duduk kat atas dia. Tak tahu. Okay. Kemudian kita ada bagi juga apa, kertas yang anti silau. Tak ada silau. Tak silau. Sinilah warna dia. Okay. Tak ada silau. Nanti silau tu tak nampak lah Al-Quran. Tak ada. InsyaAllah. Okay. Ada lagi yang berkenan modul mantap makhraj. Tak apa, silakan. Ada 2 minit lagi. Modul mantap makhraj. Okay. Ini ada warna-warna. Ada tafsir. Tafsir bawah ni lah yang saya suka sangat pun. Okay. Tiba-tiba kan kita akan jadi macam nak cari benda tu. Nak cari. Contoh kan ni. Ni pasal apa? Akidah. Allah kuasa mengetahui apa yang di langit dan di bumi. Itu memang kita tahu secara umumnya. Tapi di mana ataupun dalil dia. Hadis ni ada kat bawah ni. Okay. Macam tadi apa? Tengok lagi apa dia. Tanggungjawab pemimpin. Sudah. Tanggungjawab pemimpin. Pemimpin ni, kalau kita tengok secara logiknya, kita akan nampak pemimpin yang betul-betul pemimpin. Tapi kita tak pernah pun tengok di dalam konteks umum. Pemimpin. Kita juga pemimpin untuk diri kita. Kan? Lupa nak cakap tu. Itulah kita tak boleh nak zalimi diri sendiri. Kalau ada apa-apa, jaga diri. Kan? Jangan sesekali zalimi diri sendiri. Dengan apa? Nak bertanggungjawab atas diri sendiri ni. Nak jadi pemimpin kepada diri sendiri. Dengan sentiasa membuat amal kebaikan supaya tidak menzalimi diri sendiri. Banyak-banyak konteks ni yang boleh kita ambil. Kalau keluarga, ketua keluarga, mungkin ada dalam ni ketua keluarga kan. Dia pemimpin juga tu. Pemimpin untuk ahli keluarganya. Ibu, pemimpin untuk anak-anaknya. Jadi
kena tanggungjawab ataupun kita akan bertanggungjawab di atas apa yang kita pimpinkan. Ustazah nak buat bayaran kena masa live ni ke atau kemudian boleh? Seeloknya masa live. Sebab kita tak tahu kalau lepas live tu masih valid ataupun tak. Okay, Puan Siti Aisyah, tak apa, saya tunggu. Nanti Puan Siti Aisyah dah selesai, bagi tahu. Kita boleh end. Okay, 4 orang dah, alhamdulillah. Okay, jadi jom. Siapa lagi yang nak dapatkan Al-Quran? Nak saya tunjuk, Al-Quran ni size A4. Okay. Dan ini adalah buku Mantap Makhraj yang di beg nombor 2. Kadang-kadang kita sebut huruf hanya sekadar sebut bunyi je. Ikutlah bunyi dia gitu, lebih kurang tu gitulah dia. Silap. Takut-takut nanti tertukar makna, tertukar huruf. Bila tertukar tempat keluar, contoh macam Zai dan juga Zal. Kan? Za dengan Za. Za dengan Za. Za dengan Za. Kan beza tu. Jadi tak nak. Tak nak. Bila tertukar, takut-takut dia jadi lain makna dia. Asalnya kita nak memuji Allah. Takut-takut apa yang kita duk baca tu jadi sebaliknya pula. Okay. Terima kasih SR. Mohon undur diri. Boleh. Boleh. Yang ada urusan yang lapak perut bunyi perut dah menyanyi tu tak apa. Tak apa. Boleh keluar, tak apa. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi di next sesi. Okay, yang mana yang tengah nak settlekan pembayaran ataupun masih lagi nak tekan-tekan, nak pilih. Tiga je, ada tiga je bag saya letak tu. Nak pilih-pilih, nak pilih yang mana tak tahu kan. Tak apa, saya tunggu dulu. Sementara ada sahabat kita yang tengah buat payment. Okay, jadi boleh teruskan insyaAllah. Yang nak tanya apa-apa soalan pun boleh. Pada saya senyap dekat sini kan. Nak tanya apa? Tanyalah. Okay, Al-Quran ada, buku ada, telekung pun ada. Nak tanya apa? Okay, kalau yang dah selesaikan payment, boleh cakap dan Puan Siti Aisyah tadi lah. Kalau dah selesaikan, boleh boleh cakap dan. Lepas tu, kita end lah live kita ni. Ke ada lagi? Okay, ini Al-Quran kita, size A4. Kalau kata mak kata tak nampak lah Quran sekarang ni, cek beli kat mak. Ni cantik untuk untuk jelas, nampak baca seketul. Gitu. Okay. Dan dia ada juga panduan berwarna. Panduan berwarna ni nak dengung ke, nak panjang pendek ke. Boleh, insyaAllah. Okay. Kemudian bawah dia ni ada, ada tafsir bil hadis pula. Sambil-sambil tu kita tambah ilmu juga. Ni ada sirah nabawi. Tu dia, sabar dalam menghadapi musuh. Bukan nak kata sabar ni, perkara yang yang sangat-sangat mencabarlah. Nak cakap sabar ni kan. Jadi ada kita punya bantuan untuk untuk jadikan kita ni lebih sabar ke. Gitu. Okay, sambil-sambil baca Quran, sambil-sambil baca makna, sambil-sambil tu juga kita tambah ilmu ataupun ada tadabbur. Ha tu dia. Ni Asmaul Husna Rauf, yang Maha Penyantun. Rupa-rupanya kawan-kawan kita yang duk sopan santun tu, Allah bagi pinjam sikit je, bagi sikit je antara sifat Allah santun, penyantun. Nak katanya Allah ni Maha Penyantun. Kan? Jadi sambil-sambil tu sambil dapat ilmu, sambil-sambil dapat ilmu. Okay.